Halo! Hai. Anda sedang menyaksikan atau sedang menonton Barang For You To See. Dia Keanu, dia Abi dan juga saya Syazik. Cabi-cabi bukan Abi. Cabi. Abi nama manja, nama manja. Alah, janganlah malulah. Amat sorry, dia pernah rolling lah. Okey, kenapa kita kat depan kita orang ni ada banyak air yang warna, nampak pelik-pelik eh? Tak tahu lah. Adakah ini open house? Okey, hari ni korang kena main pingpong. Korang kena masukkan bola pingpong ke dalam air-air tersebut. Okey. Mana-mana pingpong yang berjaya masuk ke dalam cawan itu, okay, korang kena minum. Okay. Mana boleh, dah kotor lah kena bola tu. Ha. Tak. Jadi korang minum ataupun korang kena jawab cabaran-cabaran yang akan diberikan. Oh, okay. Oh, either so, minum atau jawab. Minum ataupun jawab. So pingpong ni satu bounce ke, dua bounce ke, satu bounce saja. Asalkan masuk. Oh, okey. Boleh. Boleh. Sorry, insyaAllah. Rugi je korang tak dalam cawan ni. Kita semua akan jawab dia soalan-soalan cepu mas. Betul. Takkan minum. Sorry. Are you guys ready? Are you ready, man? Come on, dude. What the heck was that, man? I don't want to drink all these drinks. I don't want to drink it. Ambil baru. Ambil baru. Biar ni, tak tepi. Dia walaupun MCO, otak akan guna. Oh my god. Come on, dude. Accuracy zero lah. Okay. Come on. Ah! Allah! Ini macam air kosong je. What's this drink, boys? Eh, melekit. Melekit? Ni okey. Sedap. Weh, minumlah. Bau sedap. Bau dia macam lychee, betul tak? Ha, dia sabun lychee. Dah, one sip lah. Tak nak lah sikit perut. Two sip. One shot. Weh, tak lawak tu. Tak nak. Dah. Alright! Alright, come on. Aku kat kampung aku, aku top 3 main benda ni. Oh ya, yeah, kamu kat America kan? Tak, LA tak, betul kan? Kat Sabah je. Oh Sabah? Sabah main benda ni. Cabe! Come on. Aku sekali je tu. Sekali aku je? Aku nak main kali. Betul. Lah. Bila dia cakap dah sekali, kita tengok. Jom! Come on! Nampaknya bintang paling popular 2020. Tidak berjaya kali pertama. Sekali try lah. Sekali try. Sekali try. Aku nampaknya kali kedua lah. Tidak berjaya. Betul-betulnya kita lagi bagi kali ketiga ya. Betul? Yep. Come on. Okay guys. Okay. I need sport. This is it eh. Apa ni? Susah lah, nervous lah. Kau nak baling terus kat dalam. Dia memang dia target tahu yang ni paling aduh. Okey, apa dia? Kita bau dulu. Semua balik lelaki. Jangan doa, aku rasa minyak petrol. Wih, jangan. Oh my god. Jap. Wih. Weh, tak, dia kok yang kita tak boleh minum. Okey, silakan. Alright, silakan minum ya, Cabi. Saksikan muka ni. Weh, dia dengan air kosong. Sensei, ya. Cut. Tolong cut. Allah. Cut. Mesti biar dia masuk. Cut sekarang, cut. Keanu. Oh! Ini adalah... Apa dia? Cirit unicorn. Okay. Itu sorry. Lain pula landingnya. Ini extra flavor tu. Landingnya lain pula. Okay, yang tu? Producer, save this. Mungkin nak bagi giveaway ke kan? Giveaway. Comment banyak-banyak. Siapa nak bola? Who wants Shabby's ball? lebih. Oh. One eternity later. Alright, the idea. Wei, kau tahu tak ni? Weh, dia kombinasi air liur dengan hingus. Kita bau dulu. Kau punya. Are you sure? Kejap. Kita bau dulu. Jawab soalan lah. Tak, okay. You bau dulu. Aku tengah puasa. Yes. Cabaran dia adalah... Cabaran? Oh, ya. Jadi, kejap kawan-kawan dia. Aku nak minum lah. Apa dia? Kena kejap kawan-kawan dia. Aku pagi tadi nak pakai jodoh. Pagi-pagi tadi. Tak ada. Tadi tak ada cakap pula. Dia nak cabaran. Right. Lepas tu bulu dia kau tarik. Alright, bau. Wangi kan? Sangatlah wangi. Okay, Rexona, save your money, okay? Dia dah cukup Rexona dah. Aku rasa ni masam. Aku pakai Victoria's Secret, okay? Okay.
Tutup. Bau sikit, bau sikit. Aku dah cakap dah, kau tak menyesal. Dua-dua bau okey. Dua-dua bau okey. Dua-dua bau okey. Alhamdulillah dah mandi hari ni. Either way, I'm not going to drink it. Either way, I'm not going to drink it. I lagi rela bau tapak kaki orang daripada bau ketiak. Weh, socks. I sanggup tak sanggup bau ketiak daripada socks tau. Tengok dah dalamnya hitam-hitam. Bau dia cepat. Weh, tak sanggup dia. Sumpah tak sanggup. Eh, aku dah bau ketiak kau tau. Astaghfirullahalazim, kasar aku. Astaghfirullahalazim. Bau kafe basah. Bau peluh. Bau peluh. Itulah Keanu Azmanya kasut. Bau peluh. Okay, okay, memang pelik lah kalau kasut aku bau unicorn ke apa kan. That's a bit weird lah kan. Aku tolong kau. Kau hidu je. Betul. Okay, now giveaway time. Siapa nak bau cakap? Siapa nak sokin? Siapa nak sokin champi okay. Boleh lah. Komen kat bawah. Aku tengah fikir sekarang ni. Air mana? Naik mana? Oi, memang dah target terus. Bagus dah target dia. Very good lah. Alright. Okay. Cabaran. Soalan atau cabaran? Cabaran. Soalan. Cabaran. Eh. That's it. That's it. That's it for him. Ini ada favoritism ni. Ini adalah sangatlah unfair untuk kami berdua. Okay, ini this is how he feels bila ada haters comment. Okay, satu, dua, tiga. Kesiannya. Aku tak kira. Dah lebih lah. I buat slow je lah. Alamak, aku bau kau tadi elok je. 3, 4, 5. Alhamdulillah. Oh my god, first time. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bau dia punya bau dia pekat je bau dia. Baru nak cakap. One shot habis. I suka. I like. Game lagi kan? Susah sangat. Settle. Ah! Tak nak bau lu. Untuk tak payah itu untuk you yang minum. Oh my god. Cabaran dia adalah sentuh hidung. Tak boleh. Okey, cuba eh. Kita semua buat. Kita semua buatlah. Kalau tak leh, pakai lidah Keanu. Cabaran lain. Cabaran lain adalah fish of the guys. Boleh bagi yang macam orang nak. 2000 years later. Cuba bau, cuba bau je. Tak sampai satu saat pun. Tak boleh hold your breath eh. Eh, dekatlah sikit. Okay, one more time. Last one, last one. You know lah, apa lagi? Okay lah, dah lah. Sian, cantik. Bau lu, bau lu. Ah, apa dia boleh risau? Oh, tak boleh. Cabaran dah habis. Dia kata kena minum air je. Boleh. Bu cakap, bu cakap. Oh, ni kau wet. Aku yang kena bau, aku yang kasut tak wet. Cabaran. Saya pasangkan mask dekat ni dengan ni. Dia kena cium. Ikut. Aku mask. Boleh. Tolong Chubby, tolong. Tolong Chubby. Tolong Chubby. Ya Allah, tolong Chubby. Aku nak cok kata halkom dia terlalu... Sebelum ni, Syazik dia rambut panjang. Dia lagi senang nak imagine. Alright guys, boleh ambil okay, mask. Okay, bolehlah buang. Okay. Bukan, jangan buang, jangan buang. Giveaway, giveaway. Okay, this one again, okay? Oh God! Yes! Dia tarik basi dia dapat. Dia tarik basi. Dan yeay, dah habis! Yes. Tapi apa ni? Ini bau muntah. Rasa muntah. Anyway guys, kalau ada suggestion nak buat cabaran-cabaran apa semua, boleh suggest. Tak apa. Tadi memang stres, siksa tapi buat juga. Okey juga. Tapi dengan hari ini, kita tahu memang hari ini kita special program untuk Chubby saja. Kalau korang nak menang giveaway-giveaway yang kita ada hari ini, macam apa? Stalking dia, dia punya apa mask lagi, apa lagi? Macam-macam kan, bau-bauan. Kalau korang nak minta pada Chubby straight away, dia akan bagi. Betul. Guys, apa-apa pun, thanks for watching. Kalau korang ada apa-apa idea, boleh komen kat bawah. Ya, betul. So, yeah, jangan lupa share video ni, like, subscribe and also... Stay safe. Alright, so I think that's all from us today on Barang for UTC with me, Syazik, Chubby dan Keanu Azman. Bye guys! Bye! I wanna buy this. Over budget! How do you save so much? Easy! With Nakbeli Flexi Value Plan, saves up to 50%. 50% savings? Yes! Subscribe to Nakbeli Flexi Value Plan and enjoy great savings! With free delivery, quality and fresh groceries, and wide variety to choose from. Subscribe to Nakbeli Flexi Value Plan. Nakbeli, online grocery shopping made easy.